Ta-da! Guys, korang pasti boring kan tiap kali tengok Mercedes, review Mercedes, buat Mercedes. Sekarang, aku nak buat Sirocco pula. Kita ambil Sirocco untuk modify pula. Hari ni aku nak pergi ke ML Automart. Since saya masih ada di KL lagi. So ML Automart ni actually dia sangat baik. Dia buat barang ni macam dia buat dulu apinya Mercedes tu. Itu air vent lah, lepas tu Android monitor, lepas tu dia punya woofer. Dia based on accessories lah, untuk bukan performance lah. So kereta untuk Sirocco ni actually aku nak buat saja-saja je, nak buat sedikit-berikit. Tetapi hari ni aku nak pergi ke sana untuk tukar Android player dulu lah. Sebab player ni dah lama eh. Tengok, screen pun dah hilang. Okay, kita nak bagi Android terus, touch screen. Okay, dah sampai pucuk. Tengok kereta ni. Satu cartridge bagi aku. Take the exit on the left. 2 hari, 1 hari setengah. Kau tip flavor baru dia. So kedai ML Automart ni actually dekat Tesco ni, Lotus, belakang Tesco je. Kalau korang tahu lah. Dekat sini dia punya HQ lah. Okay, dah sampai. So boss dekat sana ni. Hello bro, how are you? How you doing? Cable plug and play. Very fast ni mah, oh, this one. Ah, if just the Android player very fast, the camera takes a bit time. Oi, steady, okay, good, nice. Memang for Volkswagen lah, OEM. Oh, this one OEM for Volkswagen lah. Yeah. Alright. Hello, boss. How are you? It's BMW. New oh. BMW. F10. X6. M6. Sama long as I tak. Mercedes don't have ah. Coming soon. This one. For BM ni lah now. Yeah. Inilah kereta cantik weh, GTR. Ni kan. Kurang bagi ai 30 tahun dah. Aku collect duit. Sehari collect RM20 ah. Dia bagi ai 30 tahun. Okey. Aku beli ni. Ni tayar mesaku. Semalam tukar. Depan 2 botak, belakang okey lagi. So ini Michelin PS4S second hand. Siapa nak boleh PM. Nak tengok. Ada lagi ya. Bosnya punya orang sangat baik hati. Mari sini ayat free. GTS pun tukar Android player, siau-siau. Sebab nak tengok Netflix. Dalam. Latasa. Oh, this one. Syok eh. So, ini yang kalau original dia tak macam ni lah. Dia tukar Android terus. Tengok, Android. So, korang boleh tengok Netflix. Nak layan YouTube, lagu. Semua boleh. Senang sikit. Ni lah, bagi 30 tahun lagi aku beli ni. So, aku nak tukar carpet. Lepas tu pasang kamera depan dengan belakang. Dengan Android player ni. Sebab kalau ada Android player, senang. Dia punya Android player ni, YouTube, Netflix, apa-apa je lah. Lepas tu kalau korang ada Android player ni kan, korang nak pasang kamera depan dengan belakang, senang. Okay, masa korang reverse, dia tunjuk belakang. Lepas tu korang tekan satu button ataupun korang letak D, dia akan facing itu kamera depan lah. So untuk bagi korang parking kan, depan tu, dia tak boleh langgar dengan divider. SP2S. So untuk kereta macam ni, kalau JDM aku tak buat lah. Kalau untuk Sirocco, kita bawa jalan jauh dengan Mercedes aku, usually wajib lah kena ada Android player dengan kamera depan belakang lah. Lagi satu, aku nak tunjuk barang ni. Barang ni dia coming soon.
Ha, tapi Mercedes dia tak ada lagi lah. Aku tunjuk kan. Ni dia. Ni untuk BM dulu. Ha, ini dashboard meter. Untuk Volkswagen dengan Mercedes dia tak sampai lagi. Aku tak tahu macam mana nak touch lagi. So, sesiapa yang pakai BM ni, ha, kurang boleh pasang lah ni. Digital terus. Ha, untuk Avent ni, dia bukan saja untuk C-Class ataupun Mercedes yang lama. Kalau Avent kurang bulat, ha, kurang memang boleh pasang lah. Ha, pasang yang baru. Okey, ada kat sini. Semua ada. Ini RGB. Dia boleh tukar warna. Yang ni. Dia boleh tukar RGB dekat dalam. Korang nak adjust sendiri dekat phone. Macam aku punya Merc. Untuk audio system semua, kalau korang datang sini, ha, tak payah risau. So, bumper ni aku nak tukar juga. Tapi kamera depan ni, dia kena korek lubang untuk letak kamera. So temporary lah, kita just korek mana-mana pun. Lagipun bumper ni aku dah tak nak dah. Aku dah 2 tahun tak minum dah. Bos suruh minum. Kalau tidak dia tak nak bagi offer. Kena juga minum. Ini dengan macam macam Merc 的差不多, 它的function一样的吗? 差一点的。差不多的哦。 But 有些便宜的很慢的哦。 我有试过啊, 那个, 要借那个, hotspot啊, 我从我家借到我的朋友的, 那边还没有借到我之前的, 那个应该是很便宜的, 那个, 那个应该是一个 GitRun的, 因为我之前在 Shopee 买了, 不会啊, 看到, 诶, 便宜哦, 就买哦, 哦, member-member, 那, 等一下, 先把 yang box 6个, 跟, 你, 那, 读卡, yang, mana satu, air filter, 这把, 我, 到, 啦, 那, modify, 诶, banyak kali lah korang kalau tengok video kereta aku kan, ha, aku tiap-tiap kali datang sini ML Automat. Ha, kalau kereta Mercedes aku memang dekat sini lah. Ha, sekarang Sirocco pula. So aku nak bagi tahu kan, ha, kalau korang nak pergi kedai aksesori kan, banyak orang dia nak pergi kedai aksesori dia takut. Disebabkan korang tak tahu dia punya harga. Ha, tapi kalau aku ada video dekat sini, korang jangan takut lah. Dia tak akan tipu orang. Ha, banyak kedai aksesori korang pergi kan, kadang-kadang korang pening tau. Korang nak tukar player ke, korang nak tukar audio ke, korang nak pasang tinted ataupun apa-apa kan, korang takut kedai aksesori dia potong. So dekat sini actually dia punya harga tu okay. Especially kalau korang mention nama aku lah, mungkin bos boleh bagi lagi sebab dia tahu korang nampak video aku kan, korang datang sini, so dia akan bagi special sedikit lah. So kereta aku sekarang ni dah siap dah. Cheesh. Mari kita tengok dekat dalam. Before after tengok. Tak sama dah. Sekarang touchscreen. Okay, ada touchscreen. Uish, oh, cantik. Different from my Mercedes one, oh? Oh, this one from Volkswagen, bro. Oh? Yeah. Eh, this one more nicer, eh. My Merc one is more complicated. This one looks like more cantik. Yeah, because oh. Mercedes like two monitor, man. It's like more smooth, eh. Scroll, scroll, scroll it, oh? Oh. Oh. Jom kita cek tengok Android player. Push. So untuk Android player ni kan, actually dia different sedikit dengan I punya Mercedes lah. Ha, Mercedes dia lain sikit. Untuk yang Volkswagen punya, dia punya spek ni dia lain sikit. Dia punya touchscreen actually quite soft. Kalau nak compare dengan Merc, yang ini dia quite soft. Ya, yeah, soft. YouTube tak ada connection lagi. Okay, tak ada connection lagi. So dia kena connect dekat wifi lah. Kita connect wifi dulu. So untuk connection, korang just buka hotspot. Lepas tu korang tekan lama-lama dekat wifi ni. Dia akan search. Okay, dah keluar dah. Okay, tekan password. Okay, okay, connected. So sekarang korang dah boleh dengar lagu. So untuk yang spek yang okay sikit kan, kalau korang just connect dengan korang punya hotspot, dia dah directly boleh macam online lah. Unlike kalau korang beli dekat Shopee punya, korang connect sampai korang start kereta, daripada rumah sampai kedai mamat, dia pun tak boleh on lagi. Okay, lagu baru nak start. So untuk ni dia dah connect dah. Korang nak tekan sini, YouTube pun boleh, Google pun boleh, Play Store, download apa-apa apps. Okay, untuk Android player ni, kalau korang tak boleh download Netflix, korang kena pergi ke Google, lepas tu download APK Netflix lah. Netflix APK, dia dah boleh tengok Netflix. So kalau korang nak access full apps, korang tekan sini pun boleh. Tekan sini, lepas tu dia masuk Netflix lah. So korang boleh cari lagu ke apa-apa. Kita just check tengok video okey ke tak, tekan. Okey, just buka suara. Oh, suara dekat mana? Volume. Tengok. Semua boleh jalan. Skip ads, nak full screen. Full screen. Okey, just tekan pause. Tekan back, lepas tu tekan back, tengok keluar balik. So ada lain-lain punya setting lagi lah. Ada radio lah, setting lah, lepas tu setting view lah. Mari kita try download Waze tengok. So sekarang kita pergi ke Play Store. Yang penting actually Waze lah. Waze kita kena download lah. Okay, W-A-Z-E.
Eh, okay, Waze. Okay, kita download Waze, install. Sebab kadang-kadang kita tak nak pakai phone kan. Phone kita tengah pegang, lepas tu Waze kita tengok dekat sini lah, senang. So untuk setting ni dia agak-agak macam Android je lah, macam phone je. Korang nak buat apa pun boleh. Tapi first thing, ramai orang dia pakai Android player dia tak tahu, sebab dia tak bagi korang download Netflix. Netflix korang tak boleh download dekat Play Store lah. Korang kena download dekat Google Netflix APK. So kalau masa korang bawa dekat Penang sampai KL, korang boleh slow-slow tengok Netflix lah. Tetapi bahaya jugalah, okay? Jangan tengok movie sambil bawa kereta. At least dengar lagu dekat YouTube, okay lagi lah. Selain korang kalau tengok satu je, ini dia boleh buka multi-screen lah, macam I punya Merz juga. So tadi Waze dia loading kan, sekarang dia dah siap loading dah, dah download dah. So mari kita try tekan mana-mana lah. Kejar lama ke, tengok dia boleh load ke tak. Go. Go now. Dah boleh dah. Okay. Lepas tu kalau korang tak nak, just macam ni, full screen. Siap. Thank you Ayman, thank you very much again lah, every time. See, Mercedes, quite constant pregnant now, huh? We can try it. Thank you very much. Bye-bye. Thanks, bro. Thank you. Thank you very much. Okay, siap. Sekarang semua dah siap. Aku nak balik dah. Reverse camera, depan camera, semua ada. Thank you, bro. Bye-bye. Okay, just reverse. Thanks, bro. Bye-bye.